para lo mta sin pnyipi kum lo kan shet ya u ja jeu la neu so jong ja jeu how to na sin yi dan kam so man ken ja jeu u ne yong u ktung dong ba num lo ba di ten dong si Hana? Hani? Lama lagi? Lagi dah kembali tu so. Kembali u? Saya sudah buat ni hantar. Telar kah mah mentas nam? Lama ke tu? Lar sama lama bang ni. Long gitu je, long gitu. Ada. Nenang. Dah luat ubah. Ubah serilum leh deh. Lache yam dah sini neng soan hau tei. Bang raci hau. Perkhat perkhat gile rai gi panang re. Tu sayi paret hilang tei. Nang gi jelek kurung ketek tu. Hero jigim gi balaki lekau di gitu. Eh, nanti. Jumpa. Aku umai, aku umai, aku mendem. Tahu bang, lebih yang mana dah. Video ni kan mana? Oh my god! Halut mah? Bang, halu kai di sini deh. Ni dok tli bau dunia kelau
cerseng, buat sok cerseng, kajasau. Kini kedai gajing bam jauh unong rep halengka kabar kerpang tam.